Pasal-pasal 1 hingga 65 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Mike. Tuan Pengerusi, saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Tuan Yang Bertua, saya mohon maklumkan bahawa rang undang-undang bernama suatu akta pemansuhan hukuman mati mandatory 2023 telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan dipersetujui tanpa pindaan. Saya pohon mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ada sesiapa yang menyokong? Ya, Yang Bertua, saya menyokong. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda kanun keseksaan. Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971. Akta Senjata 1960. Akta Penculikan 1961, Akta Dadah Berbahaya 1952, Akta Perdagangan Strategik 2010 dan Kanun Tanda Tata Cara Jenayah untuk memansuhkan hukuman mati mandatory untuk mengubah hukuman yang berhubung dengan pemenjaraan sepanjang hayat dan sebatan dan untuk mengadakan peruntukan bagi perkara yang berhubungan dengannya. DR8-2023, Rang Undang-Undang Semakan Hukuman Mati dan Pemenjaraan Sepanjang Hayat Bidang Kuasa Sementara Mahkamah Persekutuan 2023. Bacaan kali yang kedua. Ini betul. Saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang bernama suatu akta semakan hukuman mati dan pemenjaraan sepanjang hayat bidang kuasa sementara Mahkamah Persekutuan 2023 dibacakan kali yang kedua sekarang. Ini betul. Ya. Teruskan. Tuan Yang Bertua, rang undang-undang yang akan saya bentangkan ini merupakan suatu akta pelengkap kepada rang undang-undang pemansuhan hukuman mati mandatory 2023 yang baru saja diluluskan oleh Dewan Rakyat tadi. Seperti mana semua ahli yang berhormat sedia maklum, apabila kita bercakap mengenai pemansuhan hukuman mati mandatory, kita tidak boleh dengan izin shy away from the conversation mengenai nasib banduan hukuman mati yang sedang melalui tempoh moratorium dalam penjara ataupun dipanggil sebagai banduan akhir. Moratorium ini telah pun berjalan semenjak kerajaan memutuskan supaya satu kajian terhadap hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatory ini dilaksanakan pada tahun 2018. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, sehingga 31 Mac 2023, seramai 1,318 orang banduan hukuman mati sedang dikenakan moratorium dan menunggu keputusan kerajaan bagi hukuman gantian terhadap hukuman mati mereka. Jumlah 1,318 orang banduan ini dipecahkan kepada dua kumpulan, iaitu pertama, 476 orang banduan yang masih belum selesai proceeding ataupun rayuan di peringkat Mahkamah Persekutuan dan Mahkamah Rayuan, dan kedua, 842 orang banduan yang telah selesai peringkat rayuan ataupun dengan izin have exhausted all legal avenues, termasuk 25 orang banduan yang telah ditolak rayuan pengampunannya di peringkat Lembaga Pengampunan Negeri. Saya sendiri telah mengadakan lawatan ke penjara Kajang untuk berjumpa dengan banduan hukuman mati dan pemenjaraan sepanjang hayat dan mereka semua tertanya-tanya mengenai status hukuman mereka.
Begitu juga dengan keluarga banduan yang amat berharga, berharap agar ahli keluarga mereka mendapat sinar baru. Dalam hal ini, kerajaan telah berbincang dengan pelbagai pihak berkepentingan seperti Kementerian Dalam Negeri, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Penjara Malaysia, Jabatan Peguam Negara dan Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan untuk melihat dan meneliti cadangan daripada jawatan kuasa khas kajian hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatory berkaitan nasib banduan hukuman mati yang sedang dikenakan moratorium ini. Oleh demikian, bidang kuasa telah diberikan ataupun has been conferred jurisdiction dengan izin kepada Mahkamah Persekutuan di bawah satu undang-undang yang digubal oleh Parlimen bertujuan untuk semakan semula ataupun dengan izin review hukuman selaras dengan pindaan undang-undang berkaitan kesalahan mereka. Cadangan gubalan undang-undang ini telah dibawa untuk pertimbangan mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-261 yang telah diadakan pada 22 dan 23 Februari 2023. Memandangkan cadangan semakan semula hukuman ini akan melibatkan banduan-banduan yang telah dipertimbangkan lembaga pengampunan, iaitu seramai 70 orang banduan hukuman mati yang telah diringankan hukuman kepada pemenjaraan sepanjang hayat dan 25 orang banduan hukuman mati yang telah ditolak rayuan pengampunannya. Dalam hal ini, Majlis Raja-Raja telah memperkenan kertas pertimbangan mengenai perkara ini. Tuan Yang Dipertua, selaras dengan itu, kerajaan telah menggubal satu undang yang bertujuan supaya Mahkamah Persekutuan diberi kuasa untuk menyemak semula ataupun review 842 orang banduan hukuman mati, iaitu rang undang-undang semakan hukuman mati dan pemenjaraan sepanjang hayat, bidang kuasa sementara Mahkamah Persekutuan 2023. Pemakaian pindaan-pindaan kepada akta-akta yang terlibat dalam Akta Pemansuhan Hukuman Mati Mandatory 2023 untuk tujuan mengkaji semula hukuman ini bersifat retrospektif dan keputusan kajian semula hukuman tersebut adalah muktamad. Dalam hal ini, sekiranya mahkamah mengekalkan hukuman sedia ada selepas kajian semula hukuman, banduan masih boleh mengemukakan rayuan pengampunan kepada lembaga pengampunan negeri. Akta baru ini juga terpakai untuk 117 orang banduan yang sedang menjalani pemenjaraan sepanjang hayat, iaitu sebanyak 47 orang banduan yang telah dijatuhkan hukuman oleh mahkamah dan 70 orang banduan hukuman mati yang diberi peringanan hukuman oleh lembaga pengampunan negeri. Justru, rang undang-undang semakan hukuman mati dan pemenjaraan sepanjang hayat, bidang kuasa sementara Mahkamah Persekutuan 2023, ini bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi bidang kuasa penyemakan sementara Mahkamah Persekutuan bagi mengkaji semula hukuman mati atau pemenjaraan sepanjang hayat yang dijatuhkan terhadap orang yang disabitkan berikutan pemansuhan hukuman mati mandatory dan pindaan kepada undang-undang yang berhubungan dengannya dalam Kanun Kesektaan, Akta Senjata 1960, Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971, Akta Dada Berbahaya 1952 dan Akta Penculikan 1961 yang diperuntukkan dalam 5 fasal keseluruhannya seperti berikut. Fasal pertama, akta yang dicadangkan mengandungi tajuk ringkas dan peruntukan mengenai permulaan kuat kuasa akta yang dicadangkan. Fasal kedua bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi bidang kuasa penyemakan sementara Mahkamah Persekutuan untuk mengkaji semula hukuman mati berikutan pindaan yang dibuat melalui Akta Pemansuhan Hukuman Mati Mandatory 2023. Fasal ketiga bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi tata cara dan had masa untuk membuat satu permohonan kepada Mahkamah Persekutuan bagi mengkaji semula hukuman mati yang dijatuh terhadap orang yang disabitkan. Permohonan mengkaji semula hukuman perlu dibuat dalam tempoh 90 hari daripada tarikh kuat kuasa akta ini.
maka bahan boleh mempertimbangkan perlanjutan tempoh untuk mengemukakan permohonan kajian semula hukuman tertakluk alasan yang munasabah. Dan permohonan kajian semula hukuman hanya boleh dibuat ataupun dikemukakan sekali sahaja. Pasal 4 bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi bidang kuasa penembakan sementara Mahkamah Persekutuan untuk mengkaji semula hukuman pemenjaraan sepanjang hayat yang dijatuhkan terhadap orang yang disabitkan yang telah menghabiskan segala prosiding kehakiman yang lain di bawah mana-mana undang yang bertulis. Pasal ini merujuk kepada 117 orang banduan yang sedang menjalani pemenjaraan sepanjang hayat. Setelah mengkaji semula hukuman pemenjaraan sepanjang hayat, Mahkamah Persekutuan hendaklah menggantikan hukuman pemenjaraan sepanjang hayat dengan pemenjaraan bagi tempoh tidak kurang daripada 30 tahun tetapi tidak melebihi 40 tahun. Pasal kelima bertujuan untuk mengadakan peruntukan tata cara dan had masa untuk membuat satu permohonan kepada Mahkamah Persekutuan bagi mengkaji semula hukuman pemenjaraan sepanjang hayat yang dijatuhkan terhadap orang yang disabitkan. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, semakan semula hukuman oleh Mahkamah Persekutuan ini tidak mengkaji semula sabitan terhadap mana-mana orang yang telah dihukum mati ataupun dengan izin it does not revisit the conviction. Dan ia juga tidak bermaksud kuasa budi bicara mahkamah dihapuskan dan mahkamah perlu memberikan hukuman gantian pemenjaraan kepada semua banduan hukuman mati tersebut. Dalam hal ini, mahkamah masih mempunyai kuasa untuk mengekalkan hukuman mati tersebut sekiranya mahkamah berpandangan sedemikian selepas menyemak semula hukuman yang telah dijatuhkan. Banduan juga masih mempunyai peluang untuk mengemukakan petisyen rayuan pengampunan kepada Lembaga Pengampunan Negeri. Namun begitu, sekiranya mahkamah bersetuju untuk menggantikan hukuman mati kepada hukuman pemenjaraan bagi suatu tempoh kepada banduan akhir, ini akan memberi peluang kepada banduan akhir untuk kembali kepada masyarakat dan keluarga serta meneruskan kelangsungan hidup mereka sebagai rakyat biasa. Selain itu, penggantian hukuman pemenjaraan sepanjang hayat kepada bertempoh akan secara langsung mengurangkan kos pengurusan dan penjagaan banduan termasuk makan minum, ilawan harian, rawatan dan penjagaan kesihatan banduan. Sehingga banduan menamatkan riwayatnya di penjara. Semakan semula hukuman ini menunjukkan komitmen kerajaan untuk sentiasa terbuka ke arah pembaruan dan penambahbaikan sistem perundangan dan keadilan di negara ini serta memastikan kemaslahatan masyarakat umumnya menjadi keutamaan. Dengan ini, Tuan Yang di-Pertua, saya mohon untuk mencadangkan. Ada sesiapa yang menyokong? Tuan Yang di-Pertua, saya menyokong. Ahli-ahli yang berhormat, masalah diharapan majlis ialah rang undang-undang bernama suatu akta untuk mengadakan peruntukan bagi bidang kuasa penyemakan sementara Mahkamah Persekutuan untuk mengkaji semula hukuman mati dan pemenjaraan sepanjang hayat yang dijatuhkan terhadap orang yang disabitkan perikutan pemansuhan hukuman mati mandatory dan pihakan kepada undang-undang yang berhubungan dengannya dibacakan kali yang kedua sekarang dan terbuka untuk dibahas.